Dalam pada itu, Perdana Menteri memaklumkan kemudahan vaksinasi lengkap untuk golongan dewasa akan diperluas kepada golongan remaja. Penyelarasan kemudahan akan dibuat dalam tempoh 3 minggu atau sehingga pertengahan bulan hadapan. Tempoh penyelarasan dibuat bagi memastikan remaja yang telah lengkap dos pertama melengkapkan vaksinasi. Menerusi kemas kini itu, syarat vaksinasi lengkap bagi remaja berusia 12 hingga 17 tahun akan dinyatakan dalam semua SOP.